Wah, UMNO Sabah ni bukan bersifat uh, parti yang dipanggil digelarkan parti Malaya. Kerana kita dipimpin oleh semua orang Sabah. Tidak ada pun orang Melayu. Jadi kita dipimpin semua oleh orang Sabah. Mana satu yang menyatakan bahawa kami ini parti Malaya? Mana mana kenyataan saya sebelum ini. Saya menyatakan bahawa perjuangan untuk MA 63 cerita pasal 40% kita mesti duduk bersama abaikan dulu perbezaan ideologi politik. Kerana ini perjuangan bukan untuk satu-satu parti politik. Bukan main-main. Untuk rakyat Sabah, saya dah cakap di mana-mana juga kenyataan saya kata. Kita tidak ada kompromi. Sebab di dalam parti kita sendiri pun, kalau soal isu tentang rakyat Sabah, tentang hak Sabah ini, kami berkeras. Ini saya bagi tahu dengan publik. Dalam UMNO sendiri, kita bertentangan tentang hak Sabah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera anda bersama saya Jana Jarida dalam program Suara TV di mana pada kali ini kita membawakan seorang lagi tokoh dan juga uh, sosok yang kita kenali di negeri Sabah iaitu uh, Tuan Jeffrey Nor Ketua AMNO Bahagian Putatan yang juga um, merupakan pengarah Jabatan Pilihan Raya AMNO bagi negeri Sabah. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Terima kasih tuan sebab sudi bersama-sama dengan Suara TV pada kali ini dan kita sedang bersiaran langsung uh, di memang betul-betul di daerah Kutatan dan kita orang berkasalah uh, terima kasihlah sebab sudi menerima kehadiran kami di ya. sini. Ya, memang memang sibuk buat tiga hari ini. Betul, um, sejam ini saya saya bagi tahu isteri saya bagi masa ruang untuk sore TV. Oh, alhamdulillah. Kita pun memang nak borak-borak santai tuan Jeff. Oh, Okey, boleh-boleh. Bagai boleh. isu semasa, terutama sekali di negeri Sabah. Boleh kita terus kepada persoalan hmm. pertama saya nak tanya mengenai penggal pilihan raya umum negeri Sabah ataupun PRN yang akan berakhir dalam tempoh setahun akan datang. Jadi PRN Sabah boleh berlaku bila-bila masa sahaja dalam tempoh ini Bagaimana persediaan AMNO, Putatan terutamanya dalam menghadapi pilihan raya yang akan datang ini? Ya, terima kasih puan Jana. Itu soalan yang cukup menarik. Ramai juga di luar sana bertanya ada yang soalan yang paling menarik bilanya pelayaraya, raya ya. kan tetapi bagi sebagai seorang pengarah jentera pelayaraya raya ini saya kena fikirkan bagaimana kita merangka kerja merangka kerja dalam waktu yang agak kritikal waktu yang kita anggap kritikal daripada September sampai Februari tahun depan ini waktu yang dipanggil waktu yang membolehkan diadakan Pela Raya. Memang kita tahu semua orang pun tahu bulan Oktober tahun depan kita tamat tempoh penggal Pela Raya. Tetapi kita juga kena bersiap sedia. Tetapi banyak isunya ramai orang tanya apa strategi kamu? Ya. Saya kata kalau saya sudah cerita pasal strategi sudah tentu dia bukan lagi dipanggil strategi. Tetapi apa yang boleh saya beritahu pada hari ini, bahawa kita sudah bersiap sedia. Uh, InsyaAllah saya akan uh, round lagi sekali uh, untuk uh, seluruh uh, dun tumpuan di negeri Sabah uh, bagi kita uh, melengkapkan persediaan kita untuk menghadapi perjalanan negeri. Maksudnya strategi itu tak boleh diberitahu lah? Uh, strategi itu apa, apa yang boleh kita beritahu, kita sudah bersiap sedia bersedia. Okey baik. Baik Tuan Jeffrey Amno bahagian putatan kita tahu berhadapan dengan cabaran yang besar apabila ahli dewan undangan negeri Tanjung Keramat yang juga merupakan ahli parlimen putatan dan timbalan ketua menteri Sabah itu Datuk uh, Syahilmi Yahya telah digantung keahlian dalam UMNO. Jadi sejauh manakah ia akan menjejaskan jentera BN dan juga UMNO di daerah Butatan ini? Untuk maklumat semua, sewaktu dia menjadi calon, bukan saya jadi calon, uh -huh. saya adalah pengarah peliharaannya. Sudah tentu bagaimana kita melakar jentera ketika itu, sudah tentu saya banyak mengetahuinya tetapi bagi saya yang paling penting dalam kita berparti ini kesetiaan itu yang dituntut. tanpa kesetiaan bagaimanapun jentera kita lakarkan benda itu tidak akan menghasilkan Betul. menghasilkan kebaikan kepada kita. Bagi saya itu hak dia lah. Hak dia, pilihan dia, tetapi apa yang boleh bagi saya bagi tahu jentera UMNO Putatan bersiap sedia untuk menghadapi raya. Jadi bagi siapa pun dipilih untuk calon akan datang mm -hmm. kami bersiap sedia untuk untuk menghadapi peralihan ini. Mm -hmm. Maksudnya isu ini tak menjejaskan? Ya, tidak. Tidak. Maksudnya isu ini tidak, tidak menjejaskan. Mm -hmm. Memang ada juga yang ikut dia keluar, ada orang-orangnya yang keluar mm -hmm. ke parti lain. Mm -hmm. Tetapi kita mengetahui lah. saya mengenali semua ahli-ahli saya di Putatan ini mm -hmm. sudah tentu saya tahu mana yang kuat, mana yang tidak kuat, mana yang ada pengaruh, mana yang tidak ada pengaruh. Jadi bagi saya, apapun itu kita anggap sebagai cabaran, kita tidak pernah merendahkan mana-mana pihak dan kita akan terus bekerja especially di petatan ini, kita akan terus bekerja untuk menghadapi pihak Baik, Tuan Jeffrey, kemungkinan besar uh, Dato' Syahilmi juga tidak lagi akan dicalonkan uh, oleh Barisan Nasional dalam PRN nanti. Jadi apa strategi BN untuk mempertahankan Dun Tanjung Keramat ini? Ya, ya bagi saya, saya melihat, uh, saya mendengar ramai daripada parti-parti lain yang yang ke, kita dalam Parlimen Putatan ini, kita ada tiga Dun. Dun Tanjung Keramat, Petagas dan Tanjung Aru. Ya, yang yang menjadi uh, kita punya incumbent ialah Tanjung Keramat dan Parlimen Putatan. Um, bagi saya, kita kena teruskan kerja. Apa pun yang dilakukan olehnya untuk mengosongkan Parlimen ke atau mengekalkan Parlimen atau terus untuk bertanding dengan uh, kalau tidak dicalonkan dia akan bertanding untuk tiket lain itu terpulang kepada kemauannya. Bagi saya, uh, kita akan terus mempertahankan Dun Tanjung Keramat ini dan Parlimen Putatan ini. Begitu juga kita mengintai ya kedua-dua dun yang di sebelah itu sebab kita ada juga mempunyai potensi untuk memenangi kursi tersebut. InsyaAllah di final nanti, di waktu yang sesuai, kita akan berbincang bagaimana kita ingin menambah kursi yang sepatutnya kita bertanding di dalam Parlimen Putatan. Baik, Tuan Jeffrey pada masa ini kita tahu terdapat kempen dalam kalangan parti lokal Supaya pengundi Sabah menolak parti yang bersifat nasional Bagaimana UMNO menepis kempen-kempen berbentuk seperti ini Saya melihat kenyataan Ketua Menteri baik. Cukup menarik Ketua Menteri cukup menarik bahawa GRS perlukan Pakatan Harapan Pakatan Harapan ini adalah parti nasional Seperti kami, BN, parti nasional itu sebabnya di mana-mana kenyataan saya, saya menyatakan bahawa UMNO Sabah memiliki autonomisnya sendiri. Biarpun ada beberapa rumus kenyataan di luar yang menyatakan keputusan mesti dibuat di UMNO Pusat. Tetapi apa yang dimaklumkan kepada saya sehingga kini, bahawa keputusan untuk merangka kerusi, merangka calon, itu terpulang kepada kepimpinan UMNO Sabah untuk mereka menghantar cadangan ini kepada UMNO Malaysia. Maksudnya, apa pun cadangan kita, cadangan kita, kita menunjukkan bahawa UMNO Sabah ini bukan bersifat uh, parti yang dipanggil digelarkan parti Malaya. Kerana kita dipimpin oleh semua orang Sabah. Tidak ada pun orang Semenanjung. Jadi kita dipimpin semua oleh orang Sabah, mana satu yang menyatakan bahawa kami ini parti Malaya. Dan banyak putusan kami, tindakan kami di UMNO Sabah ini adalah di atas keputusan kami. Di atas keputusan kami, jadi kita harap juga kepada UMNO Malaysia untuk uh, terus menghormati keputusan itu kerana itu berpandukan kepada kuasa otonomi. Amnu Sabah. Baik, uh, bercakap pasal kuasa autonomi Amnu Negeri Sabah. Adakah autonomi Amnu Sabah sesuatu yang real ataupun ni sekadar propaganda saja. Ya, ramai di luar sana hmm. saya mengambil sedikit uh, sahabat saya daripada hmm. Tuaran yang menyatakan bahawa uh, mesti diputuskan di Amno Malaysia. Hmm. Saya boleh bagi tahu dengan uh, puan Janak pada hari ini. Sebenarnya kita tidak ada membuat sebarang keputusan. Baru-baru hmm. hmm. ini Yang Amat Berhormat Datuk Sri Presiden menyatakan bahawa asasnya BNPH ialah kita kita menghormati konstitusi uh, di di federal mm -hmm. federal constitution di uh, federal punya pembentukan kerajaan mm -hmm. ya yeah? and then tapi kita juga mencadangkan bahawa kita perlu bergabung dengan local party kerana naratif kempen ah uh, dalam naratif kempen pilihan raya negeri 17 yang akan datang ni kemungkinan besar mm. Tempenya melibatkan Sabah for Sabahan, hmm. local party first. Hmm. So naratif ni sudah semakin mengembang dan dia menjadi sentimen yang agak sensitif hmm. kepada local folk Sabahan. Hmm. Jadi so sudah tentu kita juga merancang bagaimana untuk bersama dengan local party yang lain. Hmm. Kerana current situation, hmm. keadaan sekarang ini, politik itu cukup dinamik. Hmm. Ianya memerlukan kita untuk bersama dengan parti lain bagi membentuk sebuah kerajaan Jadi sudah tentu kami juga memikirkan Perancangan yang sepatutnya kami lakukan Untuk menghadapi perayaan negeri ke 17. Hmm hmm, hmm hmm. Jadi itu bukan sekadar propaganda lah. memang bukan memang betul betul. Betul betul. Baik. Uh, uh, kita tahu uh, terdapat juga dakwaan-dakwaan uh, liar bahawa uh, parti bersifat nasional atau kebangsaan ini tidak memahami uh, hati dan juga nurani rakyat Sabah. Adakah uh, tuan rasmi ini benar sedangkan walaupun bersifat nasional ia dipimpin oleh anak negeri Sabah itu sendiri. Ya, saya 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 bantah sedikit kenyataan itu. Kerana di mana-mana kenyataan saya sebelum ini. Saya menyatakan bahawa perjuangan untuk MA63 cerita pasal 40% kita mesti duduk bersama. Abaikan dulu perbezaan ideologi politik. Kerana ini perjuangan bukan untuk satu-satu parti politik. Ini perjuangan untuk rakyat Sabah. Kita duduk kita sama-sama fikirkan kita resolve ke apa kita punya decision kita putuskan dan kita hantar itu sebagai memorandum kita rakyat Sabah. Jadi bermakna kami memang bukan main-main. Bukan main-main. Untuk rakyat Sabah saya dah cakap di mana-mana juga kenyataan saya kata kita tidak ada kompromi. Sebab di dalam parti kita sendiri pun kalau soal isu tentang rakyat Sabah tentang hak Sabah ni kami berkeras. Ini saya bagi tahu dengan publik dalam amnesti sendiri kita bertentangan tentang hak sabak ni jadi saya berterima kasih kepada yang amat berhormat datuk sri presiden kerana dia memberikan ruang ni yang banyak untuk kita memutuskan ada yang cakap pasal JKDM yang menjadi apa ni kata tidak sesuai untuk tuntutan MA63 saya JKKM ni bukan satu tugas yang sama dengan JKK. Tetapi apa yang memberikan keuntungan kepada kita, ini bukan soal isu politik. Tetapi ramai rakyat Sabah, anak-anak Sabah boleh menjadi pemimpin di kawasan setempat untuk membantu kemajuan kawasan setempat itu. Ini perjuangan kami. Ini bukan perjuangan politik. Kami mau bantu rakyat Sabah untuk tambah lagi, tambah nilai. Satu-satu kawasan. Itu sebabnya JKDM ini terbentuk. Tapi ramai yang salah faham mengatakan ini sebagai jentera politik. Ya memang lantikan tuelah, lantikan politik. Tetapi kami melantik orang semua yang datang daripada parti-parti yang memberikan sokongan kepada kerajaan perpaduan. Seperti PKR, seperti parti-parti lain. Daripada... Barisan Nasional not only AMNO, PBRS. So this mean kita memberikan anak-anak kita di Sabah ni untuk tugasan sebagai pemimpin setempat. Hmm. Baik, uh, tuan Jeffrey, uh, sebagai pengarah pilihan raya AMNO Negeri Sabah, adakah terdapat kemungkinan uh, kerjasama antara BN dan juga Parti Gabungan Rakyat Sabah, PBRS? Ya, yeah, uh, ini soalan yang cukup-cukup menarik saya tak mau jawapan saya ni nanti viral satu Sabah, satu Malaysia menyatakan bahawa ni. Tetapi apa yang boleh saya bagi tahu sehingga kini sehingga kini kita tidak membuat sebarang keputusan. Not even pimpinan UMNO Sabah atau pimpinan UMNO Malaysia. Kita tidak pernah membuat sebarang keputusan dengan mana kita ingin bergabung lokal parti. Tiada. Sebab kita menganggap politik kali ini cukup dinamik. Kita menyusun strategi ini untuk melihat gabungan yang kuat untuk membantu kemenangan kita. Mm -hmm. Kita menang, dia pun menang dan membentuk sebuah kerajaan yang stabil. Mm -hmm. Jadi perancangan kita membuat keputusan ini pada masa yang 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 sesuai. Mm -hmm. Jadi buat masa ini uh, saya tidak nampak dengan jelas. Mm -hmm. Kita sudah ada gabungan dengan PJRS ataupun JRS kerana perbincangan untuk itu tidak ada lagi. Langsung tak ada? Belum ada. Kalau ada pun itu mungkin individu lah. Hmm, mungkin a, sebab di kalangan kita pun ada yang menyokong sini, ada yang menyokong betul. sana kan. Jadi kalau itu kenyataannya dalam media itu adalah pendapat peribadinya. Okay Pak, uh, berapa agak-agak jangkaan kerusi Barisan Nasional akan bertanding dalam pilihan raya akan datang ni? Mungkin boleh bagi sedikit. Kalau keluar. saya cakap nombor kali ini uh -huh. selepas dia ramai orang akan terus tulis dun ini, dun ini, dun uh -huh. lah. Um, Apa yang boleh saya katakan? Mana-mana uh, parti, mana-mana gabungan, uh, Kerusi kerana di Sabah ni cukup menariknya kerana semuanya mengintai jawatan Ketua Menteri Sabah. Di Sabah ni Ketua Menteri menjadi satu jawatan yang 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 di, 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 dituntut oleh mana-mana parti. Jadi bermakna apa yang di sini ialah kalau kursi itu kiraan kita kursi itu melebihi daripada 24 dan bergabung dengan parti lain kemungkinan besar dia akan menjadi Ketua Menteri. Jadi sudah tentu kami akan uh, uh, apa ni uh, bertanding lebih daripada 24 kerusi. Mhm. Bertanding lebih daripada 24 kerusi kerana kita mau kembali menjadi dominan. Seperti mana yang amat berhormat Datuk Sri Presiden menyatakan dalam perhimpunan agung AMNO yang lalu, kita mesti dominan dalam kerusi dan kita mesti kembali menjadi ketua kerajaan. InsyaAllah InsyaAllah, Baik. Ha, okay. Boleh boleh juga kalau tuan uh, boleh terangkan sedikit sebab ramai lagi yang masih uh, confuse keliru kenapa sebenarnya 14 hari diberi tempoh untuk penduduk di Sembulan tengah tu hmm. Keluar daripada kawasan itu. Sebenarnya saya sudah menjadi uh, seorang pegawai di UPPM mm -hmm. di dulu dipanggil N17 Tanyuaru. N17. Mm -hmm. Sekarang sudah dipanggil N22 Tanyuaru. Okay sembulan ni cukup dekat di hati saya. Kerana waktu itu ketua saya YB yang ni ialah seorang berbangsa Cina. Sudah tentu program-program yang melibatkan tentang soal agama, tentang soal orang-orang bui -orang putra Islam ini dia mewakilkan saya. Jadi dia amat dekat. Bila saya mendengar bahawa 14 hari itu notis. kan Ya memang pada asasnya saya sendiri tidak berapa setuju kerana uh, kawasan sembilan tengah tu kotor Betul. apa semua. Ya. Ya. Tetapi itu boleh kita lakukan pembersihan. Hmm. Kan? Hmm. Pembersihan bukannya keluarkan notis. Dan hmm. okay? hmm. kita tahu juga mereka sedang menuntut pajakan mereka di dipanjangkan. Hmm. Tetapi tidak ada jawapan langsung hmm. dari pihak, pihak kerajaan. Jadi saya tidak faham isu tu kenapa tidak jawab hmm. ha? uh, kalau mau jawab pun kalau lulus atau tidak itu hmm. saja hmm. Ha? kalau tidak deorang tawulah hmm. kalau lulus hmm. tapi deorang still mem, apa memohon untuk dipanjakan. Hmm. Panjakan apa ni pajakan urap hmm. and then di situ ada 104 yang sudah luput ada 64 yang masih aktif oh maksudnya kawasan ini berjajaran di sembulan tengah sehingga ke sebulan lama oh, okey Kampung ini, saya telah nyatakan Kenyataan media saya Kampung inilah kampung yang telah wujud Beratus tahun Ini merupakan seolah-olah kampung ini Seperti kampung baru di Kuala Lumpur Kalau kita boleh Memperjuangkan kampung baru tu Hidup di dalam Kota raya yang sebesar itu Di Kuala Lumpur, kenapa tidak Kita juga mempertahankan kampung ini Kita bina dengan baru Dengan bagus-bagus, dengan rumah rakyat Yang baik dalam jangka masa yang ditentukan Supaya kampung ini menjadi kampung tradisi Betul. Yang menjadi sejarah kita untuk selama-lamanya Jadi bagi saya, saya mendengar saja notis 14 hari itu Saya telah mengeluarkan kenyataan saya kata Supaya notis 14 hari ini mesti ditamatkan Adakah perbincangan baik-baik menang-menang di antara kedua pihak? Perbincangan ini mesti mendapat satu keputusan utama. Mm -hmm. Kerana isu ini sudah berlanjutan cukup lama. Betul. Supaya rakyat di Sabah ini tahu. Mm -hmm. Rakyat Sabah semua tahu kampung sembulannya di mana. Mm -hmm. Puan Jannah pun tahu. Saya tahu. Saya sekolah ha. dekat area itu juga. Ya Memanglah kawasan ini dulu dikata pada sedikit black rock. Tapi kawasan Betul. ini semakin bagus. Saya sendiri juga turun ke sembulan lama, sembulan tengah. Saya Memanglah. Kalau dekat bandar ni macam-macam isu sosial tu ada. Tetapi sebagai pimpinan kita juga mesti melihat perkara ni kita perbaikikannya. Bukan juga bukan setakat notis ini di di dibuat lepas tu bersihkan lepas tu develop benda lain. Apa yang saya mahu mereka berbincang memanggil mana-mana developer yang ingin memancukan kawasan tersebut hmm. mesti memberikan beberapa peratus hmm. untuk penduduk-penduduk di sana. Hmm. Rumah ke, tempat mereka tinggalkah. Hmm. Jadi kalau notis 14 hari ni dia keluar tak silap saya 9 9 bulan, 19 hari September. bulan kan? Hmm. September lepas tu keluar 14 hari dan akan tamat pada bulan Oktober ni. Mana mungkin hmm. orang mau pindah? Betul mau bawa barang ya sebab bila pajakan mereka tidak dipanjangkan itu sebabnya rumah tu begitu mereka tidak tahu apa mau buat jadi mereka sewakan dengan orang lain supaya ada juga sedikit kembali pulangan kepada mereka saya tidak salahkan mereka tetapi sebagai pimpinan kerajaan kita kena fikirlah bagaimana kita membentukkan komuniti yang bagus pembangunan kampung dalam bandar tidak semestinya pembangunan mencakar langit orang luar ni mau datang tempat kita ni bukan mau tengok bangunan tinggi-tinggi tempat orang pun bangunan tinggi-tinggi tapi dia mau tengok budaya kita betul. kampung saya. tradisi kita betul. kan kalau di likas macam puan jana asal likas betul. Sudah tentu puan jana pun tidak mau tengok kampung likas ni betul. suatu hari tidak ada betul kan betul. mesti juga kita mempertahankan dia ya? begitu juga di semula betul. bagi saya saya dah cakap kami di pimpinan Bagian Putatan tidak akan berganjal kita akan terus menyokong supaya kampung tradisi ini dapat dikekalkan pembangunan mesti ada menang-menang di antara dua pihak bukan satu pihak kita tidak mahu berlaku seperti di Sutra Avenue di Betul. depan tu semuanya bukan orang kita inilah cara kita bantu balik orang-orang kita supaya orang-orang kita boleh terus hidup bukan merempat di negeri sendiri. Baik sebenarnya banyak lagi kita nak tahu mengenai isu sembulan tu mungkin ya. kita boleh interview di harian lain Boleh, nanti, Tuan Jeffrey, jadi terima kasih banyak, okay. kita telah bersama-sama dengan yang berbahagia Tuan Jeffrey Nur, Ketua UMNO bahagian Putatan yang juga merupakan pengarah pilihan raya UMNO Negeri Sabah right. dan bersama-sama dengan kita sepanjang mungkin lebih 30 minit tadi, baik terima kasih banyak okay, Tuan Jeffrey, sama -sama. baik itu okay. saja buat kali ini dengan bersama dengan Suara TV Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh okay.